Di Melaka, seorang bapa enam anak berdepan hukuman penjara sehingga 20 tahun atas tuduhan mendera anak tiri lelakinya berusia 12 tahun 2 minggu lepas. Tertuduh Hafizam Hassan 40 tahun ketika dihadapkan di Mahkamah Session Aikroh bagaimanapun mengaku tidak bersalah selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Norma Ismail. Mengikut fakta, kes tertuduh didakwa menganiaya mangsa dari segi fizikal dengan cara menumbuk bahagian muka, memukul badan serta memijak kepala sehingga mengakibatkan belakang badan dan muka kanak-kanak itu mengalami lebam. Kesalahan dilakukan di sebuah rumah di Taman Datuk Tambi Cik Karim, Batu Berendam, Melaka sekitar 12.30 hari, 3 November lalu. Serentak dengan itu, perbuatan tertuduh yang merupakan seorang peniaga dalam talian didakwa mengikut Seksyen 31-1-A Akta Kanak-Kanak 2001. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya Syazrin Nadia Syakban manakala tertuduh diwakili Peguam Ishak Kari. Hakim kemudian menetapkan 22 Disember depan sebagai tarikh sebutan semula kes dan tertuduh dibenarkan dijamin RM10,000 dengan seorang penjamin. Bagaimanapun, jaminan berkenaan bakal ditarik balik sekiranya mahkamah menerima laporan tertuduh cuba untuk mendekati mangsa.